Industri sukan elektronik e-sukan negara menerima khabar baik apabila Timbalan Perdana Menteri Dato' Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi mengumumkan bahawa kerajaan akan meneruskan sokongan kepada peserta dan penggiat sukan tersebut. Ahmad Zahid yang menghadiri Grand Final Mobile Legends Bangs Bang Professional League MPL Malaysia musim 13 di Serdang berkata, beliau akan mendapatkan pengiktirafan kepada industri e-sukan di peringkat Kabinet. Sebagai pengerusi jawatan kuasa Kabinet Pembangunan Sukan JKPS, saya akan membawa pengiktirafan sukan ini di peringkat Kabinet, katanya dalam kenyataan yang dikeluarkan oleh penganjur MPL Malaysia, Moon Tan Games. Pada perlawanan akhir, Selangor Red Giants mengatasi juara bertahan Homeboys 4-2 dan mengesahkan penampilan sulung mereka di Piala Pertengahan Musim MLBB MSC 2024. Keputusan itu menyaksikan Homeboys bersaing dengan 7 pasukan di peringkat Wildcard MSC 2024 bagi memburu satu slot di pertandingan utama. Justru, Ahmad Zahid menghantar mesej semangat kepada Selangor Red Giants dan Homeboys sebelum mereka mewakili negara dalam MSC 2024. Ukirkan nama Malaysia yang cemerlang di pesada antarabangsa, katanya.